400,000 calon SPM 2020 duduki periksaan dalam norma baharu. RM262 syabu dirampas, sindiket pengedaran dadah tumpas. Assalamualaikum dan selamat petang. Berita Wilayah 22 Februari 2021. Anda bersama saya Syuhaida Arifin dan rakan juru bahasa isyarat Hafidah Awaludin. Terus setia bersama kami untuk laporan berita seluruh negara. Baik, seperti biasa kami bawakan lintas langsung negeri-negeri yang bakal dimulakan dari negeri di bawah bayu bersama Konstantin Palawan yang turut memberi tumpuan kepada hari pertama SPM 2020. Bumi Kenyalang juga tidak ketinggalan melaporkan mengenai norma baharu calon SPM di Sarawak seketika nanti bersama Vanessa Mering. Dan akhir sekali kita akan bersama Ahmad Iqbal Arif Yaakob di Perlis dengan antara tumpuan Perkeso Negeri Harap lebih ramai penghantar makanan dan barangan bermotosikal daftar SPS Lindung. Semuanya dalam lintas langsung negeri-negeri. Lebih 400,000 calon menduduki peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM bermula hari ini sehingga 25 Mac depan di seluruh negara. Tarikh asal peperiksaan pada 16 November sehingga 7 Disember 2020 terpaksa dipindah berikutan penularan wabak pandemik COVID-19. Namun sejauh manakah prosedur operasi standard SOP oleh pihak sekolah bagi mengekang sepenuhnya penularan wabak COVID-19 sepanjang berlangsungnya peperiksaan? Rozi Hanis Abdul Rahman ada laporannya. Menduduki peperiksaan dalam norma baharu semestinya memberi cabaran hebat kepada warga pendidik dalam memastikan setiap calon mematuhi prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan oleh pihak kerajaan. Malah setiap calon juga perlu mematuhi SOP yang ditetapkan sepanjang peperiksaan berlangsung bagi mengekang penularan wabak COVID-19. Sepanjang peperiksaan berlangsung bermula hari ini, beberapa prosedur operasi standard SOP baharu ditetapkan bagi menjamin keselamatan dan kesihatan calon. Pengetua Sekolah Menengah Sains Sultan Haji Ahmad Shah Kuantan Mazlan Sario berkata 136 calon peperiksaan daripada sekolah itu telah kembali ke asrama sejak 22 Januari lalu dan pihaknya tidak membenarkan calon untuk kembali ke kediaman mahupun sebarang lawatan daripada pihak luar. Sebelum menghadapi peperiksaan, calon juga diwajibkan melalui saringan suhu badan, memakai pelitup separuh muka dan penggunaan pensanitasi tangan di samping mengisi borang deklarasi kesihatan pada setiap pagi. Dan mereka dipastikan pergerakan itu bersama dengan penjarakan. Ya, berbaris daripada dewan makan ke dewan peperiksaan itu mengambil masa lebih kurang dalam 10 minitlah. Dan sepanjang perjalanan itu, mereka tidak dibenarkan untuk singgah di mana-mana dan terus masuk ke dewan, dan mereka juga kena mengisi borang pengisytiharan kesihatan itu dan menyerahkan kepada pengawas peperiksaan. Dan sebelum mereka masuk ke dewan, mereka juga akan melakukan sanitasi tangan sekali lagi. Pihak sekolah juga perlu menyediakan bilik khas bagi pelajar bergejala, bilik isolasi bagi calon positif COVID-19, bilik alternatif yang akan menempatkan kesemua calon sekiranya terdapat calon yang disahkan positif, serta bilik kuarantin bagi calon yang mengalami sakit biasa. Jarak antara meja peperiksaan turut ditambah kepada 1.5 meter sehingga 2 meter antara satu sama lain berbanding 1 meter sebelum ini.
Beberapa inisiatif juga diambil oleh pihak sekolah seperti menyediakan ruangan rehat sementara dan membekalkan vitamin C bagi meningkatkan sistem imunisasi badan pelajar. Kita sudah menyediakan setiap pelajar ini akan berada di bilik-bilik khas yang disediakan untuk mereka duduk dan minum akan disediakan di situ. Minuman dan makanan ringan akan disediakan di situ, macam kuih dan sebagainya. Biasanya yang berhenti pada pukul 10 dan ada semula, ada kertas satu lagi dalam pukul 11. Jadi dia akan, kita tak benarkan dia balik ke Dewan Makan. Dalam memantau tahap kesihatan calon, pihak sekolah juga memastikan saringan suhu badan pelajar direkodkan setiap hari dan dipastikan tidak mempunyai sebarang gejala COVID-19 sebagai langkah pencegahan awal. Bagi SPM kali ini, seramai 20,765 calon di Pahang menduduki peperiksaan di 226 pusat peperiksaan dan 25 pusat calon persendirian. Laporan Nur Zihanis Abdul Rahman, Berita RTM. Pagi tadi juga, tiada lagi tradisi kebiasaan setiap kali musim peperiksaan seperti bersalaman antara anak dan ibu bapa juga guru. Malah kebanyakan ibu bapa mengambil pendekatan terus beredar sebaik menghantar anak masing-masing. Sebab dan terharu reaksi ringkas ibu bapa yang sempat ditemui pada hari pertama SPM. Calon SPM di SMK Padang Median Kuala Terengganu, Terengganu dilihat tiba seawal 6.45 pagi. Calon dihantar ibu bapa dan memasuki perkarangan sekolah dengan operasi prosedur standard SOP yang ketat. Bersyukur pada Allah kerana anak saya hari ini dapat menjalani peperiksaan SPM. Okay, semoga ia berjalan dengan lancar, semoga dimudahkan segala urusan anak saya. Benda ni kita dah lama tunggu kan, jadi macam-macam masalah dia. Jadi hari ini merupakan hari yang sangat ditunggulah dan saya sangat terujalah supaya anak dapat menjawab peperiksaan dengan baik dan lancarlah, insyaAllah. Sementara itu, Mastura Muhammad, 51 tahun, yang ditemui di Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Dato' Abbas Kuala Nerus Perla mengakui, walaupun tidak dapat berjumpa dengan anaknya, namun beliau tetap datang melihat dari luar sekolah. Malah ada juga ibu bapa yang menunggu dalam kenderaan. Di kuarantinkan dulu sebab ada ni kan ada kontak rapat, tapi negatif, alhamdulillah negatif. Anak saya duduk asrama, tak jumpa lagi dia. Cuma harapan saya sebagai ibu mendoakan anak-anak yang SPM pada hari ini, yang pertama hari ini, semoga menjawab dengan tenang dan boleh katakan dipermudahkan segala urusanlah bagi anak-anak. Dalam pada itu, Pengarah Pendidikan Negeri Salim Abdul Ghani memberitahu 18,743 calon menduduki peperiksaan SPM 2020 di 169 pusat peperiksaan di seluruh Terengganu. Calon SPM 2020 pastinya diingati dalam lembaran sejarah negara apabila menduduki peperiksaan dalam norma baharu ketika negara masih dalam pandemik COVID-19. Dilaksana mengikut prosedur operasi standard SOP ketat, kesemua calon merupakan kumpulan pelajar yang telah mengikuti sesi kelas SPM tahunan terpanjang iaitu hampir 14 bulan. Di Johor melibatkan 49,472 calon SPM. Tinjauan di Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Sultan Ibrahim Johor Bahru mendapati 175 calon menduduki peperiksaan dalam pembudayaan norma baharu. Kesemua mereka perlu menjalani pemeriksaan suhu badan selain memakai pelitup muka sepanjang tempoh menduduki peperiksaan. Persatuan Ibu Bapa dan Guru Sekolah juga mengambil inisiatif membiayai kos makan dan minum calon SPM. 13,464 calon SPM di Melaka menduduki peperiksaan ini. Jabatan Pendidikan Negeri memaklumkan daripada angka itu, kira-kira 11,000 calon dari Sekolah Menengah Kebangsaan, Sekolah Menengah Kebangsaan Agama, Sekolah Agama Bantuan Kerajaan, Sekolah Berasrama Penuh dan Sekolah Menengah Teknik. Selebihnya melibatkan calon Maktab Rendah Sains Mara, Sekolah Menengah Agama Negeri, calon swasta dan calon berdaftar.
Baik, ini pula di Perak melibatkan 33,079 calon SPM. Pengarah Pendidikan Negeri Muhammad Suhaimi Muhammad Ali berkata, daripada angka itu 31,676 merupakan calon sekolah, manakala 1,403 lagi merupakan calon persendirian. 327 pusat peperiksaan dibuka dengan 293 daripadanya adalah pusat sekolah, manakala 34 lagi merupakan pusat persendirian. Di Kedah, seramai 29,936 calon mengambil SPM di 263 pusat peperiksaan. Exco Kedah Dato' Najmi Ahmad berkata, ia melibatkan 26,022 calon sekolah kerajaan, sekolah bantuan kerajaan dan sekolah agama bantuan kerajaan serta calon sekolah di bawah agensi kerajaan selain Kementerian Pendidikan, 931 orang. Di samping itu, 1,335 calon sekolah menengah agama rakyat, 478 calon sekolah menengah agama negeri, 171 calon sekolah swasta yang berdaftar dengan KPM dan 999 calon persendirian. Di Perlis, ramai 3,954 calon mengambil SPM di 35 pusat peperiksaan. Kesemua mereka merupakan 3,794 calon di 34 sekolah kerajaan, manakala 160 calon lagi dari sebuah sekolah swasta serta calon persendirian. Sama seperti calon-calon SPM di seluruh negara, kesemua 142 pelajar SMK Putrajaya Presin 91 yang mengambil peperiksaan itu pagi tadi patuh dengan norma baharu. Kita ikuti laporan bersama wartawan Atikah Ismail. Pada 6.50 pagi, calon sentiasa pelajaran Malaysia sudah berada di sekolah dengan pematuhan SOP yang digariskan Kementerian Pendidikan. Antaranya memakai pelitup separuh muka, saring suhu serta menjaga penjarakan fizikal. Kesemua 142 pelajar termasuk tumpangan dan persendirian turut diberi bekalan makanan percuma yang disediakan Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG. Keperluan itu bagi mengurangkan pergerakan calon sementara menunggu kertas peperiksaan berikutnya. Pengetua Rogayah Talib turut memaklumkan pengurusan sekolah sentiasa memantau calon sepanjang berada di sekolah. Kita menyediakan tempat solat supaya diorang dapat menguruskan diri sementara menunggu paper yang kedua yang akan dilakukan pada yang akan dijalankan pada sesi petang lah. Dan murid-murid ini juga kita sediakan guru untuk menjaga di setiap bilik yang kita tempatkan, dan pada masa ini diorang boleh membuat ulang kaji lah. Beliau turut memberitahu pihaknya telah menyediakan bilik isolasi dan alternatif sekiranya ada calon yang bergejala. Persediaan itu bagi mengelak sebarang keboleh jangkitan dalam kalangan calon SPM. Di Putrajaya sahaja, terdapat 11 pusat peperiksaan SPM melibatkan 1,617 calon serta 277 pengawas peperiksaan. Pelajar aliran agama di Sekolah Menengah Agama SMA juga memulakan hari pertama peperiksaan dengan subjek Bahasa Melayu Kertas 1 dan 2. Tinjauan di SMA Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Mawib mendapati 93 pelajar serta 3 calon persendirian bersemangat memulakan peperiksaan walaupun perlu patuh dengan SOP ketat. Ada yang datang dari asrama dan juga dari rumah, mereka wajib membawa perakuan kesihatan serta memakai pelitup separuh muka. 10 guru pengawas peperiksaan memastikan penjarakan serta keperluan SOP dipatuhi dengan baik. Menurut pengetuanya, Nurul Amali Muhammad Syamsuddin, pelajar hanya sempat untuk belajar secara bersemuka sekitar 6 bulan sahaja. Selebihnya, pelajar dibantu dengan mengadakan kelas pada hujung minggu ketika berada di asrama supaya mereka dapat melakukan sesi soal-jawab bersama guru. Pelajar aliran agama akan menduduki peperiksaan untuk 11 mata pelajaran. Perak membenarkan sekolah Ma'had Tahfiz di negeri itu untuk kembali beroperasi bermula 1 Mac ini. Perkara tersebut diputuskan Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Perak MAIP selepas mendapat perkenan Sultan Perak, Sultan Nazrin Muizzuddin Shah.
Kenyataan yang di-Pertua Mike K. Datuk Seri Muhammad Anwar Zaini menyebut bilangan maksimum pelajar yang dibenarkan tertakluk kepada kapasiti ruang asrama dan sekolah. Ruang belajar, ruang hafalan, ruang solat dan asrama pelajar wajib mematuhi penjarakan fizikal yang telah ditetapkan. Ibu bapa atau penjaga pula hanya dibenarkan menghantar pelajar sehingga ke pintu pagar selain tidak dibenarkan mengadakan sebarang lawatan buat sementara waktu. Pengurusan Ma'had Tahfiz juga perlu melakukan sanitasi premis sekolah dan asrama secara menyeluruh dan memenuhi piawaian yang disahkan Jabatan Kesihatan dan pihak berkuasa. Baik, jika anda perhatikan, anda akan dapat kenal pasti bahawa semua penyakit yang divaksinasi adalah merupakan penyakit berjangkit, yang mana ia disebabkan oleh virus yang boleh menyebabkan komplikasi penyakit yang berat seperti lumpuh, kanser, malah kematian. Saya ada soalan, kenapa semua orang perlu divaksinkan? Mengapa tidak orang berisiko saja? Okey, baik. Ia sebenarnya untuk melindungi golongan yang rentan, iaitu golongan yang mudah dijangkiti penyakit disebabkan oleh sistem dan juga fungsi tubuh yang tidak kuat seperti kanak-kanak, orang tua, pesakit kanser dan sebagainya. Ada soalan lain? Kalau saya sudah divaksinasi, apakah masih akan terkena penyakit ini? Okey, dia macam ni. Vaksin ini sebenarnya ia tidak menghentikan anda daripada dijangkiti sebarang virus atau kuman. Tetapi ia boleh mengurangkan kesan buruk daripada terjadi. Jadi, marilah sama-sama kita jauhi kontroversi dan kurangkan andaian teori. Rujuklah kepada pakar perubatan anda untuk makluman vaksinasi dengan lebih lanjut. Kedah akan mempertingkatkan kefahaman serta keyakinan masyarakat mengenai vaksin COVID-19 agar tiada pihak anti-vaksin memanipulasikan isu berkenaan. Ia melalui semua platform digital dan jentera milik kerajaan negeri. Exco Penerangan Komunikasi dan Multimedia Negeri Romani Wan Salim menegaskan, demi kesejahteraan dan keselamatan rakyat, kerajaan perlu membelanjakan peruntukan yang besar bagi mendapatkan vaksin. Oleh yang demikian, masyarakat perlu memahami keperluan vaksin berkenaan. Kalau kita dengar tu macam yang negatif. Tapi saya berkeyakinan pada kerajaan dah dan berkeyakinan pada Yang Amat Berhormat kerana dia sendiri yang sanggup suntikan yang pertama lah pada 24 bulan ini. Vaksin COVID-19 yang tiba di Kedah ditempatkan di lokasi penyimpanan atau pusat simpanan vaksin PSV yang dikenal pasti di Kota Star, Kuala Muda dan Langkawi. Warga emas juga menyambut baik pemberian vaksin melalui program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Berdasarkan tinjauan di Melaka, rata-rata mereka senada berharap dengan adanya vaksin COVID-19, kehidupan dapat kembali seperti sedia kala. InsyaAllah lah, benda tu memang baik untuk kita. Yang membaikkan kita Allah Ta'ala dengan izin dia. Tapi ikhtiar kita ni lah dia kan, vaksin ni. Makcik suka, makcik bersyukur sebab kita nak takut benda tu. Kalau kita dah ada benda tu kan, kita boleh jalan mana-mana. Kita dah tak takut masalah pun. Kita boleh pergi luar negara ke, nak pergi umrah ke apa. Lebih baik lah kalau setiapnya kalau ni ada vaksin ni, dapat kemangan daripada tu kan. Daripada KKM memang saya alu-alukan. Pemberian vaksin bagi saya amat baik dan dia amat dialu-alukan oleh veteran yang berumur warga emas lah. Sebab kebanyakan daripada mereka ni antibiotik dah kurang. So dengan adanya vaksin nanti mungkin sedikit sebanyak dapat menahan penyakit ni daripada datang hingga kepada diri mereka. Fasa kedua program imunisasi COVID-19 kebangsaan dijangka bermula pada bulan April sehingga Ogos 2021 dan akan melibatkan kumpulan yang berisiko tinggi. Mereka ialah warga emas dan golongan rentan berusia 60 tahun ke atas yang mengalami masalah morbiditi seperti penyakit jantung, obesiti, diabetes dan tekanan darah tinggi.
Sindiket pengedaran dadah tumpas dengan penahanan 5 individu termasuk 2 warga Indonesia. Serentak dengan itu juga, syabu bernilai lebih RM9 juta dirampas. Kegiatan yang dilakukan sejak 2 bulan lepas dikesan Polis Pulau Pinang menerusi pasukan Merin Wilayah 1. Ketua Polis Pulau Pinang Datuk Sahabuddin Abdul Manan ketika mengesahkan kejayaan pasukan memaklumkan tangkapan pertama melibatkan 2 warga Indonesia dalam sebuah bot gentian kaca di perairan pantai Teluk Tempoyak Bayan Lepas. Hasil soal siasat membawa penahanan 3 warga tempatan termasuk dalang sindiket dalam serbuan berasingan. 263.7 kg dadah dipercayai syabu yang disorokkan dalam sebuah bot dan sebuah kereta di JT Sungai Keluang dirampas. Kesemua rampasan dipercayai untuk pasaran di Aceh, Indonesia dengan bekalan dipercayai diperoleh di Thailand. Yang besar akhir tahun lepas. So, salah satu sebabnya penguasaan ketat PKP, kemungkinan kita percayai dia buat di sana, di perairan. Turut disita 4 kenderaan, wang tunai, barang kemas yang keseluruhan sitaan dianggarkan bernilai hampir RM200,000. Kesemua suspek berusia antara 29 hingga 58 tahun itu direman bagi membolehkan siasatan mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Diperak pula 5 pengedar dadah antara 39 individu ditahan dalam op sarang khas narkotik sekitar daerah Mualim pada 18 Februari lepas. Ketua Polis Daerah Mualim, Superintendent Sulizmi Afendi Sulaiman memaklumkan hasil siasatan mendapati sumber dadah berkenaan diperoleh dari luar daerah menerusi laluan tikus. Banyak sebenarnya pot-pot penagihan dadah ini diserbu yang mana melibatkan taman-taman perumahan dan juga kawasan-kawasan kebun kelapa sawit, terutamanya di Felda Terolak dan juga Felda Bersaut. Tetapi kalau melibatkan di Slim River dan juga Tanjung Malim serta Berang, kebanyakannya di kawasan-kawasan perumahan. Bercakap dalam sidang media di IPD Mualim, beliau turut memaklumkan kesemua yang ditahan mempunyai rekod lampau berkaitan dadah dan jenayah. Kes disiasat mengikut Seksyen 39B, Seksyen 39A-2, Seksyen 39A-1, Seksyen 12-2 dan Seksyen 15-1-A Akta Dadah Berbahaya 1952 serta Seksyen 3-1 LLPK Akta Dadah Berbahaya 1958. Untuk laporan cuaca semasa, kita terus sahaja langsung ke Jabatan Meteorologi bersama pegawainya Wan Muhammad Hafiz Hussein. Silakan Hafiz. Baiklah, assalamualaikum dan salam sejahtera. Di saat ini, negara kita masih lagi berada pada fasa akhir monsun timur laut dan kita jangkakan ini akan berterusan sehingga ke pertengahan Mac 2021. Dan kebiasaannya, pada fasa akhir monsun timur laut ini, taburan hujan adalah rendah di semenanjung jika berbandingkan di negeri Sabah dan Sarawak. Jadi di semenanjung Malaysia akan mengalami keadaan cuaca yang lebih panas. Dan jadi orang ramai dinasihatkan agar sentiasa berwaspada, bersabar serta berjimat cermat dalam penggunaan air dan juga hindari aktiviti pembakaran terbuka. Baiklah, seterusnya kita balik ke paparan gemerada bagi melihat keadaan cuaca semasa pada ketika ini. Pada ketika ini, berdasarkan paparan gemerada, jelas menunjukkan tiada hujan yang berlaku di semenanjung Malaysia. Hujan di satu tempat yang berlaku di pesisir pantai dan juga di bahagian daerah Kota Tinggi di Johor, buat masa kini alhamdulillah sudah pun beransur-ansur reda dan keadaan lembap ini, maafkan saya, keadaan cerah dan juga kering ini terjangkakan boleh berlanjutan sehingga ke malam. Begitu juga di negeri Sabah, bagi negeri Sabah pada ketika ini tiada hujan yang berlaku. Namun keadaan yang berbeza pula kini berlaku di negeri Sarawak. Hujan beserta ribut petir di satu dua tempat kini masih lagi sedang berlaku melibatkan bahagian Kuching, Serian, Samarahan, Seri Aman, Sarike, Sibu, begitu juga di bahagian Betong. Dan keadaan ini insyaAllah kita jangkakan akan beransur-ansur reda dalam tempoh 2 hingga ke 3 jam saja. Selain daripada itu, Map Malaysia masih lagi mengekalkan amaran angin kencang serta laut bergelora kategori pertama dan juga kedua, yang mana amaran ini melibatkan sebahagian besar di kawasan perairan Laut Cina Selatan.
Amaran ini juga melibatkan kawasan perairan di rantau negara kita, melibatkan perairan di negeri Kelantan, Terengganu, Pahang, Johor Timur, di negeri Sarawak dan juga di negeri Sabah, yang mana dalam tempoh ini angin bertiup dengan kencang sekitar 40 hingga ke 50 km sejam dan ketinggian ombak juga boleh mencapai 4.5 meter. Kali ini adalah berbahaya kepada bobot kecil serta sukan dan negeri selaut. Dan seterusnya, Malaysia juga menyarankan kepada orang ramai agar lebih waspada dan hindari kawasan pantai dan tidak turun ke laut. Dan amaran ini akan berkuat kuasa sehingga ke 23 Februari 2021. Dan bagi anda, untuk mendapatkan informasi yang lebih terkini, anda boleh layari laman sesuatu kami di www.mbt.gov.my ataupun muat turun aplikasi Mengenai Cuaca ataupun Facebook, Instagram dan juga Twitter. Baiklah, sebelum pisah, kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian pada Map Malaysia, saya Wan Hafiz. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sabah, lebih 43,000 calon mula menduduki peperiksaan SPM dan SVM bagi tahun 2020 hari ini di 321 pusat. Untuk perkembangan langsung dari negeri di bawah bayu, kita terus bersama Konstantin Pahlawan di Kota Kinabalu. Terima kasih Syuhaida dan salam sejahtera. Seramai 36,432 calon peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM dan 736 calon peperiksaan sijil vokasional Malaysia SVM di Sabah menduduki peperiksaan SPM dan SVM bagi tahun 2020 bermula hari ini sehingga 25 Mac 2021. Peperiksaan dijalankan di 314 pusat peperiksaan SPM dan 7 pusat peperiksaan SVM. Daripada 36,432 calon, seramai 1,297 terdiri daripada calon sekolah swasta, manakala calon persendirian seramai 1,682. Menurut Pengarah Pendidikan Negeri Datuk Dr. Misin Radin, seramai 5,393 petugas terlibat dalam peperiksaan ini. Dari awal tahun lagi kita sudah bersedialah untuk memberi taklimat kepada petugas-petugas peperiksaan, dan saya sendiri terlibatlah dengan memberi taklimat kepada pengetua-pengetua secara direct. Kita ada 221 pengetua dan kita berhubung secara langsung dengan pengetua-pengetua ini. Datuk Misterin berharap agar semua pihak mematuhi SOP ditetapkan Majlis Keselamatan Negara MKN bagi mengelak penularan COVID-19 sepanjang peperiksaan SPM, SBM dan semasa sesi persekolahan dibuka kelak. Beliau berkata demikian kepada media semasa meninjau calon SPM di Sekolah Menengah Lasal Kota Kinabalu. Sementara itu, Pengetua Sekolah Menengah Lasal Mary Magdalena Komiji berkata, pihaknya akan memastikan bilik peperiksaan sentiasa disanitasi sebelum dan selepas peperiksaan dijalankan. Memang kita sudah buat sanitasi dan selepas setiap peperiksaan setiap hari itu akan dibuat sanitasi juga. Setiap hari? Setiap hari. Setiap kali ada peperiksaan, mesti dibuat sanitasi. Ya. Disandarkan pegawai pendidikan daerahnya Dalmansa Tahil memberitahu, para pelajar yang mendiami kawasan pulau ditempatkan di asrama sekolah sepanjang peperiksaan dijalankan. Kemudian bila sampai masuk ke kawasan sekolah, mereka ditempatkan suatu tempat, iaitu kawasan menunggu, dan sebelum masuk ke dewan peperiksaan. Masuk dewan peperiksaan pun kita ada
peraturan SOP yang dipatuhi dan ada hand sanitizer disediakan juga. Ya. Seramai 3,873 pelajar menduduki peperiksaan tersebut di 19 buah sekolah di daerah berkenaan. Manakala 28 pelajar lagi menduduki peperiksaan SVM di Kolej Vokasional Sandakan. Penyerahan bantuan prihatin 2.0 di Kota Merudu berjalan lancar dengan mematuhi prosedur operasi standard. Seramai 10 orang daripada 883 menerima BPN 2.0 secara tunai daripada Kementerian Kewangan Malaysia melalui Jabatan Perbendaharaan Malaysia Sabah dengan kerjasama pejabat daerah, Lembaga Hasil Dalam Negeri dan Bank Simpanan Nasional. Bagus dan saya happy sekali sebab ini menandakan tuh pegawai-pegawai tahu yang kita ini apalagi kalau musim sekarang ini susah mau keluar masuk dan kalau di bank susah mau susun dan yang tidak punya akun punya adanya sertif begini macam kami tiada akun bank kan orang punya urusan senang lah ya jadi kita boleh pergi sini. Biarpun tiada kita akan bank kan, jadi kita boleh ambil melalui voucher. Semalam program sama diadakan di Matunggung melibatkan 62 penerima. Pegawai Kewangan Persekutuan Sabah Alan Abdul Rahim berharap program seterusnya yang dijadual sehingga Mac depan juga berjalan lancar. Jadi kerjasama semua ini penting, terutamanya pejabat-pejabat daerah juga dan juga unit kemajuan masyarakat UPPM Sabah dan juga SKN Sabah sendiri mengambil perhatian bahawa agensi kerajaan negeri juga akan berikan kerjasama sepenuhnya lah supaya program BPN 2.0 ini dapat berjalan dengan lancar pada tahun ini. Penolong Pegawai Daerah Kanan Kota Merudu Nahalan Haji Mehduna turut berpuas hati dengan pelaksanaan program berkenaan yang mematuhi SOP. Penyampaian BPN 2.0 berjalan dengan lancar. Semua agensi-agensi yang terlibat memberikan kerjasama yang baik. Kita juga telah memberikan penerangan yang sebaik-baiknya kepada semua penerima supaya mematuhi SOP COVID-19. Program yang disempurnakan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor ini turut menyaksikan penyampaian bantuan mesin chopper DVS, bakul makanan dan mock check bernilai RM8,500 kepada Pusat Perkembangan Kanak-kanak dan Veteran Angkatan Tentera Kota Merudu. Datuk Haji Jinor turut melancarkan ejen basmi COVID-19 ABC-19 peringkat Negeri Sabah sekaligus menyampaikan watikah pelantikan kuasa kepada agensi pergerak ABC-19 antaranya Agensi Pertahanan Awam APM, Jabatan Ikatan Relawan Rakyat Malaysia RELA, Kementerian Belia dan Sukan Sabah KBS dan Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional JPNIN Sabah. Seramai 287 individu yang menjalani kuarantin di rumah mendapat agihan bakul makanan secara pandu lalu yang dilaksana Pusat Kawalan Operasi Bencana PKOB Daerah Putatan sejak 6 Februari lalu. Agihan dikendalikan 10 individu terdiri daripada anggota Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM, RELA Jabatan Kebajikan Masyarakat dan Pejabat Daerah Putatan. Bercakap kepada RTM di Putatan, Pengurus Jabatan Kuasa Pengurusan Bencana Daerah Putatan Zainuddin Haji Awang berkata, menerusi kaedah ini, mereka yang diarah menjalani kuarantin di rumah perlu mengemukakan surat kuarantin kepada petugas PKOB sebelum bakul makanan diagihkan. Kaedah tersebut lebih mudah dan cepat sekaligus mengelak perkumpulan ramai selain mengurangkan pergerakan dari satu tempat ke tempat lain. Apabila mereka datang, kita akan tengok dia punya surat arahan kuarantin itu. Kemudian kalau dia orang Putatan, kita akan cop sebagai tanda ia telah menerima. Dan kaunter kedua pula dia akan mengambil barang-barang bantuan itulah, makanan itu. Dan mereka tidak perlu turun daripada kenderaan, malah kita punya petugas yang kita tugaskan daripada APAM yang sentiasa memakai baju PPE dan memasukkan makanan itu ke dalam kereta mereka. Agihan bermula 8 pagi hingga 5 petang waktu bekerja manakala 6 pagi hingga 1 tengah hari pada hujung minggu dan cuti umum. Taman Asuhan Kanak-kanak Taska, Taman Didikan Kanak-kanak Tadika serta Tadika Swasta untuk beroperasi sejak 8 Februari menerima pelbagai reaksi. Tidak dinafikan ada yang bimbang dengan pergerakan anak-anak dan risiko didedahkan kepada jangkitan. Ikuti tinjauan bersama wartawan Sahira Semain.
tinjauan di Pusat Asuhan Tunas Islam Pasti Al-Amin Taman Millennium Kingfisher, Kota Kinabalu mendapati SOP dipatuhi dengan baik. Pada mulanya kami ibu bapa memang amat-amat risaulah. Lebih-lebih sekarang pandemik COVID-19 ini orang bilang kes dia semakin naik. Tapi apa yang kami diberi faham dan keyakinan yang kami diberi oleh guru-guru pasti, SOP yang dorong berikan pun dan maklumkan kepada kami pun cukup puas hatilah. Yakinan tak nak ke sini sebab saya rasa pematuhan SOP dia bagus dan cikgu dia pun menekankan supaya anak-anak pun ikut SOP dan pagi-pagi pun ada cek suhu sebelum ni kan dan ada juga sign borang kesihatan kan. Jadi saya rasa insyaAllah terjamin lah. Sekolah ni budak-budak ikut SOP lah. Jarak social distance. Jadi saya yakin dengan penjarakan sosial ni budak tiada masalah daripada dijangkiti COVID dan sebagainya. Selain mengimbas dan merekod suhu badan, guru juga akan mengenal pasti sekiranya ada kanak-kanak yang bergejala demam dan senisma. Jadi kita akan pastikan ibu bapa juga tidak akan masuk ke dalam kelas tempat anak-anak belajar, hanya berada di luar daripada premis pasti. Kita akan pastikan Jabatan Amal Malaysia akan memantau teruslah untuk memastikan tidak ada pelanggaran SOP di kalangan anak-anak dan juga ibu bapa. Alhamdulillah pelajar pun memahami sudah kan, sebab kami sudah terangkan untuk ibu bapa lah, beritahu dengan pelajar untuk mematuhi SOP sebelum pelajar masuk. Kami akan sanitize pula budak-budak itu, pakai sanitizer. Kami memang akan beraturlah untuk mematuhi kan, untuk penjarakan sosial juga lah. Anda ada perkumpulan lah di sini lah, memang pelajar akan datang terus balik lah, tidak akan ibu bapa akan berkumpul di sini untuk mengelakkan perkumpulan. Penutup separuh muka sentiasa dipakai kecuali ketika makan dan cuci tangan juga jadi amalan. Peralatan mainan tidak boleh dikongsi. Malah pembelajaran melibatkan sentuhan fizikal juga dikurangkan bagi mengekang risiko jangkitan. COVID itu sejenis virus yang boleh buat kita sakit. Kalau ada COVID, pakai topeng muka. Mandi selepas keluar. COVID ada kuman sama pakai mask sanitizer. Tak boleh keluar rumah. Tak boleh jalan-jalan. Tak boleh main dengan kawan-kawan. Bye. Jaga kebersihan. Mendidik anak-anak kecil ini mengenai SOP mengekang penularan pandemik COVID-19 bukanlah satu tugasan yang mudah. Ditambah lagi dengan pelbagai ragam dan karena serta pemahaman mereka yang berbeza-beza. Ia bukan sahaja menuntut tahap kesabaran guru-guru, malah memerlukan guru-guru lebih kreatif mengendalikan sesi pengajaran dan pembelajaran termasuk menggunakan kaedah nyanyian. Sahira Samain, Berita RTM. Sekian paparan berita dari Sabah bersama saya Konstantin Palawan dan juga kru RTM di sini. Untuk berita seterusnya, kita kembali ke Angkasa Puri. Silakan Syuhaida. Baik, terima kasih Konstantin dengan perkembangan tersebut. Di Sarawak pula, lebih 35,000 calon menduduki peperiksaan SPM di 284 pusat pemeriksaan. Vanessa Mering telah bersedia di Kuching untuk laporan langsung dari sana. Silakan, V. Terima kasih Syahida, salam hormat dan salam sejahtera. Seramai 35,312 calon menduduki peperiksaan Sijil Pelajaran Malaysia SPM di 284 pusat peperiksaan di seluruh negeri hari ini. Daripada jumlah itu, 33,064 orang adalah calon sekolah menengah kebangsaan, 942 calon sekolah menengah swasta, 945 calon persendirian dan 362 orang lagi adalah calon bawah agensi lain selain Kementerian Pendidikan Malaysia. Grup RTM di beberapa buah sekolah di sekitar Bandar Kuching mendapati pelajar yang kebanyakannya dihantar ibu bapa masing-masing kelihatan bersemangat memasuki kawasan sekolah walaupun menjalani peperiksaan dalam suasana normal baru. Calon yang memasuki kawasan sekolah juga mengikuti prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan termasuk memakai pelitup separuh muka. Ibu bapa yang ditemui berharap anak-anak mereka dapat menjalani peperiksaan dengan tenang dalam suasana normal baru. Harapan saya semoga anak-anak menjawab dengan tenang lah. Semoga apa yang ada
yang ilmu yang ada ya, masa itulah kita keluarkan, kita jawab dengan keadaan yang tenang lah. Jadi SPM tahun ini mendapat perbezaan yang amat ketara sekali kerana murid ya lama tak turun sekolah bersemuka dengan cikgu, dan harapan kami sebagai ibu bapa semoga anak kami mendapat kekalian cemerlang walaupun perjumpaan dengan guru tu amat jarang sekali kerana kita tahu COVID 19 yang telah membuat cuti sekolah begitu panjang kali ya. Berbeza lah, kena SOP pun ya, berbeza. Bagi kita kena itu normal baru kata orang. Ya susah kan. Kita nak bebas siap cara dulu ada susah sikit lah. Lah kami doa siang malam sembah sujud minta doa. Sebab sijil memuaskan hati lah. Calon SPM pada hari ini juga merupakan kumpulan pelajar yang telah mengikuti sesi kelas SPM tahunan terpanjang iaitu hampir 14 bulan gara-gara penularan pandemik COVID-19. Di Sibu, peperiksaan SPM berjalan lancar. Tinjauan kru RTM di Sekolah Menengah Kebangsaan Jalan Oya mendapati penguatkuasaan prosedur operasi standard SOP yang ketat dibuat untuk 131 calon sekolah itu yang menduduki peperiksaan hari pertama mereka hari ini. Menteri Muda Pendidikan Sains dan Pendidikan Teknologi Dr. Anwar Rafai yang meninjau sekolah tersebut berpuas hati dengan persiapan yang diambil pihak sekolah. Antara prosedur yang dikuat kuasa ialah menetapkan hanya 12 calon dalam sesebuah bilik peperiksaan. Turut dilakukan ialah mengasingkan 11 pelajar yang ada sejarah kontak kluster Pasai di sebuah kelas khas sebagai langkah berjaga-jaga walaupun pelajar berkenaan telah pun mendapat keputusan negatif dalam ujian jelitan COVID-19 mereka. Ada dua pelajar saja daripada sekolah ini yang tidak dapat menduduki peperiksaan disebabkan COVID. Salah seorang daripada mereka masih lagi di bawah kuarantin dan satu seorang lagi baru sembuh daripada COVID. Jadi kedua-dua ini akan menduduki peperiksaan kemudian yang akan dijadual semula oleh pihak sekolah. Dalam lawatan ringkas sebelum peperiksaan bermula, beliau mengingatkan calon segera memaklumkan guru mereka sekiranya mempunyai sebarang simptom COVID-19. Mengulas kejadian di SMK Meradong pula, Dr. Anwar memberitahu sekolah itu dikenakan sekatan perjalanan selepas tiga pelajar sekolah berkenaan didapati positif COVID-19. Mengikut prosedur yang ditetapkan, calon SPM di kawasan kawalan pergerakan tidak dapat menghadiri peperiksaan dan mereka akan menduduki peperiksaan yang akan dijadualkan kelak. Beliau juga berterima kasih atas usaha pihak guru yang telah berusaha keras untuk memastikan kelancaran perjalanan peperiksaan yang pertama kali diadakan semasa pandemik COVID-19. Program pelancongan yang melibatkan pengunjung luar Sarawak akan diperhalusi bagi memberi ruang dan melihat kesan proses pemvaksinan yang dilaksanakan di negara ini. Menteri Muda Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Dato' Sebastian Ting Chiu Yu berkata sekurang-kurangnya tiada pergerakan melibatkan pelancongan luar Sarawak sehingga Jun bagi memberi ruang kepada program pemvaksinan. Jelasnya pihak kementeriannya akan merancangkan industri pelancongan sekiranya keadaan dalam negara telah stabil dari segi kesihatan dan kesejahteraan rakyat. Setakat ini sebanyak 115 program pelancongan telah dirangka untuk merancangkan aktiviti dan industri pelancongan Sarawak. At the moment, no, until that we see the program in progress, later part of the year, I think probably at least up later part of June, then we'll consider how many have been vaccinated, and then from there we move on, because other countries are also doing this kind of vaccination. Beliau ditemui media selepas melancarkan program Fed to Feed, anjuran bomba dan penyelamat Zon 6 Miri serta penyampaian sumbangan peralatan pelindungan diri PPE di Balai Bomba dan Penyelamat Lopeng Miri. Dato' Sebastian yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Piasau dalam pada itu menegaskan bahawa pengambilan vaksin amat penting bagi mencegah penularan COVID-19. Seramai 200 anggota bomba Zon 6 Miri menyertai program tersebut selama 2 bulan bermula 1 Mac ini dalam usaha meningkatkan tahap kesihatan peserta.
Inisiatif pemasaran produk kraf secara dalam talian yang diperkenalkan oleh Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya pada April tahun lalu untuk membantu golongan usahawan kraf yang terkesan akibat pandemik COVID-19 mendapat sambutan menggalakkan di negeri ini. Menterinya Datuk Seri Nancy Shukri berkata antara inisiatif itu termasuklah e-kraf bazar. For e-craft bazaar, kita ada 140 usahawan craft. And then nilai jualannya from April 2020 to January 2021 ada 1.5 juta ringgit. This one is for Sarawak only. Datuk Seri Nancy yang juga ahli Parlimen Batang Sadong menyatakan demikian dalam sidang media selepas melakukan lawatan ke Perbadanan Kemajuan Kraft Tangan Malaysia Cawangan Sarawak di Kuching. Selain e-craft bazaar, platform pemasaran serupa turut melibatkan Crafts on the Go dan My Craft Shop. Datuk Seri Nancy memaklumkan untuk Crafts on the Go, ia disertai seramai 86 usahawan craft manakala My Craft Shop melibatkan 39 usahawan craft wanita. Sekian berita wilayah dari Sarawak. Kita kembali bersama Syu di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Vanessa dengan perkembangan tersebut. Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso Perlis mengharapkan lebih ramai penghantar makanan dan barangan bermotosikal berdaftar di bawah pakej Bantuan Perlindungan Ekonomi dan Rakyat Malaysia PERMAI. Untuk laporan penuh dan perkembangan semasa dari Perlis, kita terus saja bersama Ahmad Iqbal Arif Yaakob. Terima kasih rakan tugas di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pendaftaran secara percuma dengan kerajaan membiayai sepenuhnya caruman selama setahun menerusi Pelan 2 Skim Keselamatan Sosial Pekerja Sendiri atau SPS Lindung merupakan manfaat yang diberi kepada kumpulan sasar. Justeru itu, Perkeso Negeri mengharapkan lebih ramai kumpulan itu membuat pendaftaran memandangkan hanya 30% baharu mendaftar. Pengarah Perkeso Negeri Basharuddin Khalid menjelaskan kegagalan mereka untuk berdaftar akan menyebabkan individu berkenaan tidak dilindungi sebarang bantuan jika berlaku kemalangan atau kematian ketika menjalankan tugasan seharian. Bagi pihak Perkeso untuk memastikan keselamatan adik-adik kita ini dilindungi. Oleh itu, kami bersama-sama dengan aspirasi untuk memastikan semua riders-riders dilindungi di bawah SPS Lindung, ini skim pekerjaan sendiri Lindung, di mana Perkeso memberi satu pakej Plan 2, iaitu kita memberi perlindungan percuma selama setahun bernilai RM232.80. Beliau menyatakan demikian pada program sumbangan kepada penghantar makanan dan barangan di Kangar, Anjuran Pertubuhan Aspirasi Prihatin Malaysia dengan kerjasama Perkeso, Persatuan Joggers Perlis dan SP Barakah Group. Sebagai menghargai kumpulan penghantar makanan dan barangan bermotosikal buat julung kalinya, Pertubuhan Aspirasi Prihatin Malaysia menganjurkan program sumbangan di seluruh negara. Penerima terpilih masing-masing akan menerima sumbangan berupa baucer minyak petrol, makanan serta pelitup separuh muka. Okey, insya-Allah sebab ini kali pertama 50 orang, so insya-Allah yang ke depan lagi kita akan jemput lagi ramai lagi rider lah untuk kita bersama-sama untuk buat benda ni. Program turut mendapat kerjasama dan sokongan SP Barakah Group. Saya harap program-program ini dapat diteruskan ke peringkat yang seterusnya, ataupun kalau kata ada program yang ada lagi lepas ini, saya mengalu-alukan. Maksudnya saya support program-program yang macam ini di masa yang akan datang. Pendekatan proaktif diambil Institut Kemahiran Belia Negara IKBN Kuala Perlis dengan menganjurkan kejohanan e-sport Play Unknown Battleground atau PUBG. Walaupun penganjuran secara tertutup, kejohanan berkenaan mampu mencungkil bakat-bakat baharu dalam sukan elektronik dalam kalangan pelajar dan kakitangan IKBN Kuala Perlis untuk bersaing di peringkat antara pusat pengajian tinggi yang akan dipertandingkan kelak. Pengerusi Jawatan Kuasa Pendidikan Negeri Rozina Ahmad menyambut baik usaha pengurusan IKBN Kuala Perlis. Ini adalah satu peluang untuk di samping kita nak mencari bakat-bakat baru untuk e-sport ni. Yang e-sport ni kita lihat adalah satu industri mungkin dan juga salah satu permainan baru yang menarik minat belia-belia. Di samping mereka memiliki peranti, di sebagai belajar memiliki peranti, mereka juga dapat main game yang mana game ini dapat
lagi untuk mencerangkinkan minda pelajar-pelajar ini. Beliau menyatakannya ketika merasmikan kejohanan e-sport PUBG tertutup yang berlangsung di IKBN Kuala Perlis. Kejohanan julung kali ini berjaya menarik penyertaan lebih 20 pasukan melibatkan pelajar dan kakitangan IKBN Kuala Perlis. Inilah yang cuba dibawa oleh Kementerian Belia dan Sukan untuk promote e-sport di kalangan masyarakat belia. Kerana kita tahu masyarakat belia pada hari ini lebih tertarik kepada platform-platform yang sebegini. Setakat ini sahaja laporan semasa dari Perlis. Kembali semula ke Angkasa Puri bersama rakan setugas untuk laporan lain berita wilayah selepas ini. Salam hormat. Baik, terima kasih Iqbal dengan perkembangan tersebut. Menginjak usia 56 tahun, pelbagai program dirancang bagi memeriahkan sambutan ulang tahun Jabatan Penyiaran Johor, Johor FM. Berikutan masih berada dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan, kebanyakan program dilaksanakan secara maya dengan pematuhan prosedur operasi standard yang ketat. Laporan bersama Fatin Natasha Nari Musa. Antara aktiviti menarik yang diadakan seperti sketsa bukan mudah jadi DJ Johor FM selain pertandingan nyanyi lagu Johor FM oleh pendengar serta pertandingan reka dan baca sajak, syair, pantun dan gurindam. Temubual bersama Esku Pendidikan Penerangan Kebudayaan dan Warisan Mazlan Bujang dan Pengarah Penyiaran Johor Ramli Johari turut dilakukan secara maya. Sebenarnya pandemik ini kita tak boleh nak buat sambutan aktiviti luar biasa dan tahun ini kita lebih sumpukan kepada program kita lah. Mana dalam program-program kita akan ada acara-acara yang melibatkan penonton. Contoh penglibatan penonton, kita akan beri hadiah dan sebagainya lah, mana melibatkan penonton satu hati dan sebagainya. Seiring dengan revolusi penyiaran negara, stesen Johor FM kini boleh didengar secara dalam talian serta ditonton di laman Facebook Johor FM. Bila pergi pada masa sekarang, kerana radio itu sendiri telah berevolusi. Dia telah berubah daripada radio yang dulunya saja didengar, tetapi kini radio juga boleh dilihat dan ditonton. Johor FM adalah platform utama dan relevan dalam penyampaian maklumat yang sahih dan tepat. Seterusnya, keseimbangan dalam radio Johor FM dalam penyampaian berita semasa dan juga hiburan. Dan saya suka daripada segi penyampaian juruhebah-juruhebah Johor FM, terutamanya KJ Wow yang saya sentiasa mengikuti beliau daripada segmen ke segmen, dan segmen yang saya selalu minati adalah segmen Yok Ngeteh itu sendiri. Mula beroperasi pada 20 Februari 1965 dengan nama Radio Malaysia Kawasan Selatan, ia kemudian telah dijenamakan semula pada Jun 2005 sebagai Johor FM Permata Selatan. Johor FM kini boleh didengar menerusi frekuensi 105.3 MHz di utara Johor, 101.9 untuk Johor Bahru dan Singapura serta 92.1 MHz di pantai timur Johor. Seiring dengan usianya, Johor FM Permata Selatan telah bersiaran dengan pelbagai revolusi dan pembaruan yang dilakukan. Namun, matlamatnya tetap sama, iaitu menyampaikan maklumat-maklumat yang sahih dan terkini. Fatin Natasha Nari Musa, berita RTM. Status kedudukan Mehmet Durakovic bersama Perak FC akan diketahui dalam masa terdekat. Pengerusi Jawatankuasa Belia dan Sukan Komunikasi dan Multimedia Negeri Hairul Syahril Mohamad berkata perkara tersebut akan diumumkan dalam satu sidang media yang dijangka diadakan esok. Status Durakovic selaku ketua jurulatih Perak tular semalam di media sosial apabila beliau dan pasukan dikatakan telah mencapai persetujuan bersama untuk menamatkan kontrak. Masih belum jelas mengenai faktor utama beliau mahu meninggalkan Perak berbaki 2 minggu sahaja lagi sebelum saingan Liga Super musim 2021 membuka tirai. Bekas pengendali Kuala Lumpur, Chong Yi Fat menjadi antara calon bagi menggantikan Durakovic jika benar pengendali dari Australia itu meninggalkan skuad The Boss Gaurus. Yi Fat mempunyai pengalaman dalam dunia kejurulatihan di mana beliau pernah dilantik sebagai penolong jurulatih serta pengendali sementara skuad Kuala Lumpur sebelum ini.
Dalam perkembangan lain, logo baru pasukan Perak FC hanya akan diumumkan selepas mendapat perkenan Sultan Perak Sultan Nazrin Muizuddin Shah. Menurut Syahril, pihak persatuan akan menghadap Sultan Nazrin Shah esok bagi menyembah maklum mengenai logo berkenaan. Pada 9 Februari lalu, Sultan Nazrin Shah menitahkan agar pertandingan reka cipta logo pasukan itu diadakan bagi menggantikan logo sedia ada susulan mendapat kritikan pelbagai pihak. 5 logo telah disenarai pendek hasil undian peminat bola sepak Perak yang dijalankan secara dalam talian. Nasib gelandangan sentiasa mendapat perhatian ramai pihak. Setiap hari ada sahaja bantuan yang disalur daripada kerajaan, badan bukan kerajaan NGO mahupun sumbangan persendirian. Malah bantuan yang diberikan bukan hanya berupa makanan dan peralatan semata-mata, tetapi mereka juga turut menerima sokongan moral daripada pihak berkaitan. Nur Ain Abu Bakar yang mendekati golongan itu sekitar Bandaraya Ipoh baru-baru ini. Menjadi gelandangan sebenarnya bukanlah satu pilihan. Faktor kewangan selain dibuang keluarga, antara yang mendorong mereka terpaksa hidup di jalanan. Saya ada kakak, saya malu mau balik rumah. Itu satu masalah. Dia ada suami ini, saya sama kampu sama orang. Makanan macam-macam, banyak muka, sahur ke semua ada banyak kali ada kasih. Macam duit adalah makan semua banyak. Kalau di antara memang susah lah dulu. Di sebalik penularan pandemik, golongan ini terus berada dalam radar pihak berwajib serta NGO untuk dibela dan dihulurkan bantuan sewajarnya. Kita tak boleh menuding jari kepada mereka ni, kesilapan mereka. Sepatutnya kita bantu mereka sebab mereka ni boleh keluar dari keadaan sekarang dengan bantuan kita. Baru-baru ini saya berkesempatan menyertai kelab berbasikal RTM dan Dapur Jalanan Ipoh mendekati golongan itu. Kita JV dengan Dapur Jalanan dan kami juga akan ride around dan bagi toiletries dekat gelandangan untuk memastikan diorang menjaga kebersihan. Supaya sama-sama dapat membantu golongan-golongan yang tak berada ni lah. Selain daripada golongan merangkak, golongan rakan jalanan, kita juga bagi makan kepada golongan-golongan asnaf, warga miskin kota dan juga elderly yang lepak-lepak dekat sekitar Bandar Ipoh lah. Ketika kami sedang mengagihkan barangan, kedengaran suara dalam kalangan mereka mengingatkan antara satu sama lain mengenai kepatuhan terhadap prosedur operasi standard SOP. Nyata di sebalik kekurangan dan kepayahan dalam hidup, golongan ini masih peka dengan situasi semasa yang melanda negara. Golongan gelandangan perlu sentiasa didekati agar mereka tidak merasa tersisih. Bayangkan kalau kita berada di tempat mereka, apa perasaan sekiranya dihina, dicerca, dipandang sinis. Mereka juga manusia seperti mana kita. Jadi, apa yang boleh kita bantu, kita bantulah mereka. Sama-sama kita ringankan tangan untuk hulurkan bantuan. Nur Ain Abu Bakar, Berita RTM. Baik, laporan itu menutup berita wilayah hari ini. Terus berwaspada kerana COVID-19 masih berada dalam komuniti kita. Sentiasa patuh SOP dan amalkan norma baru. Pastikan imbas kod MySejahtera di setiap premis yang anda kunjungi. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam sejahtera.